Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua murid-murid. Hari ini kita teruskan belajar sains tingkatan 3, yaitu kesehatan sistem respirasi manusia. Sistem respirasi kita perlu dijaga lah, dan apatah lagi time COVID sekarang. Jadi kita perlu menjaga kita punya sistem respirasi. Apa organ yang terlibat dalam sistem respirasi? Ialah peparu, kan? Jadi bahan yang memudaratkan sistem respirasi manusia ialah seperti berikut. Jadi murid-murid perlu mengetahui bahan-bahan yang boleh memudaratkan, yang membawa penyakit kepada paru kita, yaitu seperti tar rokok, karbon monoksida, sulfur dioksida, nitrogen dioksida, jerebu, debu, bunga. Kalau sekarang boleh tambah lagi COVID-19, kan? Tar rokok dan tar yang digunakan untuk membuat jalan raya adalah bahan yang berlainan, ya. Jadi jangan confused lah. Apa itu tar rokok? Tar rokok ialah salah satu daripada bahan toksik yang terdapat dalam asap rokok. Tar rokok dalam udara sedutan, bila kita tarik nafas, dia akan melekat dan membunuh sel di dalam laluan pernafasan kita, seperti toraks, pharynx, epiglottis, larynx, bronchus, bronchiole, dan alveolus, kan? Jadi tar rokok ini akan menambahkan pengeluaran mukus dan kahak di peparu kita. Jadi perokok-perokok ini biasa batuk-batuk, selisma begitu, kan? Jadi ini akan menyebabkan kanser peparu. Selain itu, ini adalah bahan-bahan yang berbahaya terdapat dalam asap rokok. Jadi merokok itu sangatlah tidak bagus untuk paru kita. Kalau mau hidup lama, tolonglah jauh daripada rokok. Murid-murid boleh tengok apa yang terkandung dalam rokok ini, dan asap itu akan boleh masuk ke hidung kita dan masuk ke sistem respirasi kita lah. Ini akan menyebabkan kanser paru. Seterusnya karbon monoksida. Karbon monoksida lazimnya ditemukan dalam asap rokok, juga asap egsos kendaraan bermotor. Karbon monoksida ini adalah gas tanpa warna, tidak berbau. Dia boleh menyerap ke kapilari darah kita. Dia bergabung dengan hemoglobin. Apa itu hemoglobin? Hemoglobin itu adalah sel darah merah kita lah. Bila dia bergabung, dia akan menjadi karboksihemoglobin. Baiklah. Jadi karboksihemoglobin ini akan mengurangkan oksigen dalam darah lah. Jadi apabila kita kurang oksigen dalam badan kita, macam mana? Akan memudaratkan badan kita. Selain itu juga sulfur dioksida yang dibebaskan ke udara, seperti pembakaran arang batu, semua itu pun boleh boleh menyebabkan penyakit seperti batuk, sukar bernafas, bronkitis, dan kanser paru. Ini semua sangatlah tidak baguslah untuk kita punya sistem paru, kan? Jadi siapa yang tinggal berdekatan dengan kilang-kilang seperti ini disarankan untuk memakai mask muka. Next, nitrogen dioksida. Nitrogen dioksida yang dibebaskan ke udara dihasilkan oleh pembakaran bahan api seperti petrol, diesel, semua ni. Jadi dalam kesesakan lalu lintas pun menyebabkan kita boleh batuk, sukar bernafas, asma, semua. Ini tidak bagus. Jadi yang dekat-dekat dengan tinggal dekat jalan raya semua ini kan pun terdedahlah kepada nitrogen dioksida ni, dan semoga janganlah pakai mask lah, kan? Sebab nitrogen dioksida ni akan memudaratkan sistem paru kita.
Oke, selain itu juga ini jeroboh debu bunga pun merupakan salah satu faktor yang menyebabkan sistem respirasi kita ini sakit lah, rosak kan ya. Oke, jeroboh debu bunga merupakan zara pepejal yang halus, ringan, dan terampai di udara. Asap-asap ini semua bunga akan merengsah kita punya sistem respirasi, akan menyebabkan asma pada yang sensitif tuh kan ya. Oke, jadi penyakit-penyakit respiratory dan simptom-simptom dia. Oke, asma seperti sesak nafas semput dan batuk, bronkitis. Oke, nanti boleh baca sendiri apa itu bronkitis, yang seperti cikgu sudah cakap tadi lah. Macam mana batuk yang berterusan, tercungap-cungap, macam covid lah tu kan, bikin takut. Emfisema ialah keadaan alveolus dalam paru yang dirasakan oleh bahan berbahaya. Emfisema ni sesak nafas. Ini semua macam kalau kamu tengok seperti covid lah kan. Tapi dia inilah adalah penyakit-penyakit sistem respirasi. Okey. Emfisema ini memerlukan bekalan oksigen walaupun semasa berehat. Sebab alveolus dia rosak sudah. Bila alveolus rosak, dia tidak dapat menukarkan gas oksigen dan karbon dioksida itulah kan. Oke, ini adalah perbezaan antara alveolus sehat dan alveolus yang rosak. Oke, ini adalah kanser paru. Kanser paru yang disebabkan bahan kimia. Penyebab kanser yang dikenali sebagai karsinogen. Oke, sangat berbeza kan dia punya paru normal dan paru penyakit kanser. Jadi semua murid perlulah berhati-hati dan sedar paru kita ini untuk terus hidup. Oke, baiklah, itu saja untuk kita punya paru. Cikgu harap kamu tahu lah macam mana kesan merokok itu tidak bagus. Kita perlu menjaga paru kita. Kamu masih muda lagi, mungkin paru kamu sangat-sangat fresh lagi. Ini adalah eksperimen yang kita tidak dapat jalankan lah. Nanti cikgu akan share video yang cikgu sudah buat di kelas pada tahun-tahun yang sebelumnya lah. Oke, seterusnya 2.4 adaptasi dalam sistem respirasi. Sistem respirasi kebanyakan organisme termasuklah manusia mempunyai 3 ciri untuk memastikan pertukaran gas yang cekap dengan persekitarannya. 3 ciri tersebut adalah yang berikut. Permukaan struktur respirasi lembab. Alveolus dia lembab supaya dia senang menukarkan gas itu. Struktur dia adalah nipis. Kalau nipis dia senang bertukar lah kan. Kalau tebal susah menukar gas karbon dioksida dan oksigen itu. Dan luas dia adalah sangat-sangat besar, seperti luas permukaan berjuta-juta alveolus gini. Organisme yang berlainan mempunyai sistem respirasi yang berbeza dan beradaptasi untuk memaksimumkan kadar pertukaran gas dalam persekitaran yang berbeza. Ini adalah seperti kulit luar lembab, insang dan trakea. Tidak semestinya kita organisme ini bernafas menggunakan hidung saja. Dia boleh menggunakan kulitnya, insang dan trakea. Seperti katak ini, katak ini bernafas di mana? Ada juga lubang hidung, tetapi dia
memandangkan dia hidup di darat dan air, amfibia nih dia beradaptasi lah. Oke. Yes. Yang ini juga minta kamu lukiskan dan labelkan ketok ini di mana dia bernafas, dan kamu buatlah peta iting tentang inilah ciri-ciri atau struktur respirasi katak ya. Oke. Dan seterusnya ikan juga. Oke. Ikan ialah organisme yang hanya hidup di dalam air. Jadi dia menggunakan insang. Macam mana bentuk insang dia? Nah, di sini. Oke, jadi ini pun teacher minta kamu lukiskan dan labelkan dan buat peta iting tentang nota-nota inilah. Oke. Belalang pun sama juga. Oke, 3 jenis inilah bagaimana sistem respirasi beradaptasi dengan persekitaran yang berbeza. Oke, juga minta kamu buat ini nota 3 ini. Dan itu sahaja untuk hari ini. Kita sambung pada kelas yang akan datang. Oke, thank you very much and stay safe. Jagalah paru-paru kita. Thank you, bye.